kita diminta untuk menyusun unit ukuran ini kepada dua kategori, unit ukuran Amerika dan unit metrik. Keduanya merupakan sistem yang berbeza. Anda akan menjadi biasa dengan kedua unit ini selepas ini. Kemudian, kita tentukan sama ada unit ini mengikut panjang, berat, jisim atau isi padu. Liter ialah unit metrik. Anda akan gunakannya dalam sistem metrik. Gallon merupakan unit ukuran Amerika. Kita mengetahui bahawa kalau anda mengisi gasoline di Eropah, anda akan mengisinya dalam liter. Dan di Amerika, anda mengisinya dalam unit gallon. Sekarang kita akan bincangkan sama ada mereka merupakan isi padu ataupun bukan sebentar lagi. Decigram. Ini adalah sistem metrik. Umumnya apabila anda melihat awalan ini, desi, senti, kilo, anda sedang berurusan dengan sistem metrik. Mililiter, milimeter, ini adalah sistem metrik. Gram juga ialah sistem metrik. Begitu juga dengan meter. Kaki ialah unit ukuran Amerika. Kita akan bincangkan sama ada jarak atau apa saja unit sebentar lagi. Kilogram, sekali lagi, ia adalah unit metrik. Kalau anda tidak memahami apa yang saya sedang lakukan, biru adalah unit metrik dan merah adalah unit ukuran Amerika. Sentiliter, ini adalah unit metrik. Sentiliter, sentimeter, meter merupakan unit metrik. Lihat, kita mempunyai awalan dalam kedua-dua kes. Senti bermaksud 1 per 100. Cup, ini adalah unit ukuran Amerika. Cup, unit ukuran Amerika. Meter, ini adalah sistem metrik. Pound, unit ukuran Amerika. Inci, ini yang kami gunakan di Amerika. Ounce dan ella juga digunakan di Amerika. Sekarang kita telah bagikan mereka. Kesemua yang berwarna merah digunakan di Amerika dan yang berwarna biru digunakan di serata dunia dan di setengah tempat di Amerika. Saya rasa ramai kecewa dengan Amerika kerana tidak kesemuanya ditukarkan kepada bentuk metrik kerana sistem metrik sebenarnya lebih logik. Ia senang untuk dikenal pasti dan apa yang kita diketik dan kita akan berurusan dengan lebih mendalam selepas ini. Sekarang, perkara seterusnya yang kita akan cari ialah sama ada sesuatu itu adalah ukuran panjang, berat atau jisim. Dan mereka bukanlah perkara yang sama. Jisim ialah berapa banyak bahan yang anda ada. Berat ialah berapa banyak daya dengan graviti yang menarik pada jisim tersebut. Dan ia akan bertukar mengikut planet yang anda berada. Dan kemudian anda mempunyai isi padu atau berapa banyak yang ruang yang anda guna. Jadi ini adalah jarak, ia bergerak di dalam satu dimensi. Jisim adalah berapa banyak bahan yang anda ada. Berat ialah berapa banyak daya bahan yang ditarik oleh planet, oleh gravity. Dan isi padu ialah berapa banyak ruang yang digunakan. Sekarang, mari fikirkan tentangnya. Liter ialah isi padu. Ini adalah isi padu. Berapa banyak ruang yang anda gunakan. Gallon juga merupakan isi padu. Itu di Amerika dan di Eropah atau dalam sistem metrik, ianya liter. Ini adalah desigram. Ini adalah gram. Ialah unit jisim.
Jadi desigram bermaksud 1 per 10 daripada gram. Milimeter, meter ialah unit. Meter di sini ialah unit jarak atau panjang. Milimeter, mili bermaksud 1 per 1000 daripada 1 meter. Kaki, itu juga merupakan unit bagi panjang. Kilogram, ini bersamaan dengan 1000 gram. Kilo bermaksud 1000, gram ialah unit bagi berat. Sentiliter bermaksud 1 per 100 daripada seliter. Liter ialah unit bagi isi padu. Kita telah tahu bahawa itu sentimeter. Meter ialah unit bagi panjang. Sentimeter bersamaan dengan 1 per 1000 daripada 1 meter. Jadi ialah unit bagi panjang. Cup, kita telah lihat beberapa kali. Ia merupakan unit isi padu. Meter ialah jarak. Pound, ianya merupakan unit bagi berat. Inci ialah unit bagi panjang. Satu ounce, anda perlu berhati-hati di sini. Jika seseorang mempunyai satu ounce, ia bersamaan dengan 1/16 pound. Ia merupakan unit bagi berat. Kalau ditulis cecair ounce, kita akan bercakap tentang 1/16 daripada pint. Dan kemudian ia menjadi unit isi padu. Apabila ia disebut ounce saja, ia menjadi berat. 1/16 pada 1 pound. Akhir sekali, ella merupakan bagi unit bagi jarak.